bahawa BM tu tempat terbaik untuk berlatih tapi tempat berlatih terbaik belum tentu bisa menjadikan pemain itu pemain terbaik Setelah umur 19 a uh, Datuk Misbun panggil saya uh -huh. jadi untuk player jangan takut jangan takut dikecam macam pokok semakin kita tinggi semakin kuat angin meniup tapi tiupan angin itulah yang akan menguatkan akar kita tapi saya tengok kebanyakan banyak kawan-kawan saya yang dah kedua dia orang dah stop main lah tapi saya saya rasa saya saya yakin dengan diri saya saya boleh pergi lagi jauh. Hai guys, kembali lagi dalam podcast bersama Arena. Saya ni sebenarnya nervous sebab kita bawakan tetamu yang boleh dikatakan semakin meningkat naik daripada bidang badminton. So kita ada Aidil Soleh daripada Sports Affair <laughs> So, Aidil Salli merupakan Pemain badminton Malaysia yang sekarang ni meningkat naik Kita bawakan sekali bersama dengan coach beliau iaitu Coach Seto Danu Kusuma Betul coach? Sehat? Sihat Alhamdulillah Okay, so kita mulakan dengan Aidil lah Aidil boleh kenalkan diri Cerita sikit background Aidil Macam mana Aidil boleh start main badminton mm. Assalamualaikum uh, Nama saya Adi Soleh bin Ali Sadikin Umur 25 tahun Saya start main badminton Umur 10 tahun ah uh, Masa tu pun saya start, uh, saya tak minat pun main badminton ni. Cuma saya tengok uh, ayah saya main badminton, lepas tu saya follow-follow lepas tu start dari tu, uh, mula training lah. Okay. Dari coach pula, Uh, Boleh introduce. Oke. Okay. nama saya Seto Danu Kusuma. Saya daripada Indonesia dan pernah wakil nasional tim Indonesia untuk main single selama 2 tahun dan selepas itu saya mengajar di luar negara sehinggalah di Malaysia selama 12 tahun. Mungkin sebab lamanya hati saya pun sangkut di sini. Oh. Jadi istri saya orang Malaysia. Oh, wow. Ya. Cari jodoh pun enggak sini. <laughs> Kalau macam tu, kalau saya jadi coach, saya pun boleh ke Indonesia dan juga cari pacar di Indonesia. Boleh, boleh <laughs> cuba, boleh cuba. Okay, so Aidil. Um, kita tahu Aidil sekarang ni uh, baru tewas di Malaysia Master minggu lepas. So Aidil juga merupakan uh, bekas pemain di bawah BAM. Boleh Aidil cerita sikit tak pengalaman macam mana masuk BAM dan keluar BAM? bila tu masa first saya masuk BM umur saya uh, 19 a uh, saya masa junior excited ah nak masuk uh, bukit jalil tapi tak pernah dapat lepas tu masuk start umur 19 a uh, Datuk Misbun panggil saya uh -huh. dia nak saya lepas tu start dari situ excited ah Mizbun nak nak masuk uh, nak ambil saya uh -huh. uh, pengalaman saya dekat VM. Bagus lah banyak benda yang baik dalam BM. Betul ke? <laughs> ah, uh, betul. <laughs> so, um, berapa lama Aidil bertahan dalam BM? Dan kenapa Aidil memutuskan untuk keluar daripada BM? Ah, uh, saya dekat BM dalam 5 tahun. Betul. Mm -hmm. Lepas tu So, Aidil baru je lah keluar daripada daripada BM. Sekarang umur Aidil 25. Waktu 25. tu Waktu tu ID 19. 19 Tahun lepas? Ha, tahun lepas saya keluar BM Kira dah cukup setahun lah Kenapa tu keluar? Masa saya putuskan nak keluar Masa tahun lepas saya ada Saya tak tak performa tournament Lepas tu ranking pun dah jatuh banyak Masa tahun lepas tu BM offer saya jadi sparring mm -hmm. sparring partner. Mm -hmm. So saya saya fikir banyak juga ah nak jadi sparring ke atau masih nak main. Lepas tu kira 2 minggu macam tu tak silap, saya dapat offer dari Squad Affair Coach Nova dia call saya. Mm -hmm. Dia offer saya untuk main dekat ha kelab Sport Fair. Sebab dia percaya saya boleh pergi lagi jauh. Lepas tu saya fikir saya bincang dengan family semua. Lepas tu saya keluar dari BIM hmm. Jadi coach pula, coach adakah coach orang yang pertama jadi coach idea selepas keluar dari BIM? Ya memang sebelum tu saya sempat mengajar di Persatuan Badminton Selangor selama 6 tahun Dan kebetulan Aidil uh, mulai berlatih dengan saya ketika beliau umur 14 tahun Oh daripada jadi, kecil lagi ya, lah coach kecil. kenal Ya daripada kecil, jadi saya masih nampak bahawa beliau ni boleh pergi jauh lagi Dan saya tengok pasal jarang mengalami kecederaan. Yang kita tahu kan banyak uh, player main single kita di BEM Mungkin beberapa pemain mengalami kecederaan, jadi ideal ini boleh kita push. Dan saya punya cita-cita uh, mungkin nak jadikan ID player Thomas Cup Malaysia, mungkin sebagai tunggal kedua atau ketiga. Tapi dekat situ pun, event single kedua atau ketiga tetap dikira satu markah juga. Jadi setahu kita sekarang kan uh, match double Malaysia sangat strong. Dua mm -hmm. pair. Dan untuk jadi champion Piala Thomas kita cuma perlukan mungkin satu mata daripada single. Match single kita kena kuat? Ya. Kita sudah ada jijia dan uh, untuk tunggal kedua hampir semua negara rata. Tapi tunggal ketiga semua ada peluang lagi di situ. So coach masa <coughs> awal awal coach. Training ideal lepas dia keluar BAM, masa tu apalah perasaan coach? Mungkin coach sedih ke sebab dia keluar dari BAM? Ya, sebetulnya nak cakap sedih memang semua orang pasti sedih, sedih bahawa BAM tu tempat terbaik untuk berlatih. Tapi tempat berlatih terbaik belum tentu bisa menjadi ke pemain itu pemain terbaik. Mungkin situasi dekat situ yang tak sesuai untuk dia atau program latihan yang tak sesuai untuk dia. Jadi kita selalu discuss saya dengan chief coach saya Kusnova kita selalu discuss buat program yang terbaik untuk ideal. Jadi sesuaikan dengan karakter main dia, kelebihan dan kekurangan dia. Jadi kita ada target Uh, yang kita telah asif uh, asif dalam tahun ini daripada ranking 135 dan kita target dalam satu tahun dia kena main super seri. So dia sudah main super seri di Thailand, sudah masuk second round. Supaya ranking dia makin naik. Ya, yeah. di Thailand sudah second round tapi di Malaysia dia berjaya main tapi uh, terkandas di babak pertama qualification. So um Aidil sekarang pun dah jadi pemain profesional. Apa pendapat coach? Susah tak uh, mungkin Aidil nak kena bawa diri dia without uh, pegangan BAM? Selalunya kalau macam under BAM kan macam dia orang yang handle semua. So, bila Aidil jadi profesional, so coach lah kena banyak bantu Aidil. Ya, yeah. kalau dekat luar kita punya kesukaran tu terutama dari segi uh, uh, pendanaan ya. Seperti untuk turnamen tu memang bukan murah ya. Jadi, setiap turnamen kita selalu kira budget, kira target. Jadi, uh, kita tak boleh cakap, oh kita hantar player, tentu ideal, kalah first round, and then it's, it's okay, we try the next turnamen. Kalau kita kalah first round, kita stop 1-2 bulan, kita bagi dia training dulu. Jadi, memang kita ada target. Dan itu yang saya selalu ingatkan untuk ideal, training sentiasa ada target untuk capai ranking lebih tinggi, dan untuk mudah uh, bagi klub kita mendapatkan sponsor, yang memang sangat susah, betul-betul sangat susah sekarang. So Aidil, Aidil um, boleh cerita sikit tak uh, kesukaran mencari sponsor sejak jadi profesional? Macam mana jadi profesional atlet ni punya life? Hmm, bagi saya duduk dua-dua BM jadi profesional memang susah sebab sponsor pun memang tak banyak. Cuma satu sponsor je, sport FF yang sponsor tu pun ada tak semua tournament lah. Ada beberapa tournament yang coach handle, apa coach yang setkan lepas tu so maksudnya uh, nak pergi tournament apa kena bincang dulu mengikut bajet dulu tak boleh uh, so kira macam sponsor tu limit lah, ada limit ya yeah. boleh kita tahu apa sebenarnya motivasi Aiden daripada ranking 135 dunia ke 135? Yes. 135 ke ranking 47 dunia. Apa motivasi Aidil? Mungkin uh, ibu bapa Aidil yang selalu support Aidil. Coach pula tak berhenti, bagi semangat. Motivasi saya lagi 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 nak apa yang saya buat sekarang, saya nak saya nak dapat ranking yang lagi tinggi. Saya nak buktikan yang yang saya boleh pergi jauh keluar BAM bukan berarti habis karier sebagai pemain badminton, betul? Betul. Tapi saya tengok kebanyakan banyak kawan-kawan saya yang dah keluar, dia orang dah stop main lah. Tapi saya saya rasa saya saya yakin dengan diri saya saya boleh pergi lagi jauh. Aidil rasa tak mungkin tahun ni adalah tahun yang terbaik Aidil sebab mat selalu Aidil dah menang menang kejuaraan pertama dekat Sri Lanka kan. Waktu tu apa perasaan Aidil? Aidil dah lama tak menang kan? Lepas tu tiba-tiba menang pula. Duduk pula bawah sports affair. Saya rasa happy lah masa tu dapat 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 juara. Confident tu lagi tinggi lagi tinggilah lah bila uh, setiap tournament saya main. Lagi confident lah. Coach pula apa apa pandangan coach masa Aidil menang tu? Aidil kan dah lama tak menang Lepas tu Aidil menang Adakah coach terkejut? Ya sebetulnya kalau on paper Memang Aidil layak menang pun dekat situ Tapi untuk menjadi juara tu Bukan di on paper saja ya Kita kena buktikan dalam kot Jadi dalam kot tu yang tentukan Bukan secara kualiti uh, Teknik Tapi dengan mental juga Jadi kalau Aidil selepas champion se Confident mental dia lebih naik lagi Lebih berani lagi Dan uh, siap untuk Uh, naik rank, uh, level lagi. Sebelum tu kan level challenge. Sekarang kita nak naikkan level beliau ke super 100, 300 dan ke atas. Aidil pernah share uh, sparing partner Aidil uh, Chiu Tian Cheng dari Taiwan. So masa training tu macam mana? Adakah dia orang membantu Aidil apa perasaan Aidil lah dapat berlawat uh, menjadi training partner dengan dia orang? Uh, perasaan saya happy lah dapat sparring partner macam Cik Ten Chen, bagus, banyak banyak pengalaman yang saya belajar dari dia bila dalam court semua dia, dia, ada ajar saya lah ok uh, mungkin kita nak borak sikit pasal Malaysia Master baru-baru ni Aidil tewas di pusingan yang pertama sekali so daripada game tu Aidil ada nampak tak kelemahan Aidil kat mana coach ada bagi tahu tak mungkin Aidil kurang dari segi apa-apa game pertama main memang sangat cantik kita menang, e, boleh dikira muda ya, Anda kan. Cuma memang e, selepas ideal meningkat naik, terutama game dia sudah dipelajari lawan di YouTube kan selalu ada game dia. Jadi is ke, saya anggap ini bukan sebagai kekalahannya tapi sebagai pelajaran. Jadi e, kita nak meningkat naik kita perbaiki, kita diskus. Saya ideal dengan kusmawa kita diskus, apa lagi yang diperbaiki. Jadi bukan ideal yang ada turun, tapi lawan sudah mula belajar uh, rentak permainan dia. Jadi dekat situ kita harus belajar banyak lagi. Dan tentunya ada beberapa yang kita kena perbaiki, tapi tentunya tak boleh dicakap di. Oh, Nanti bocor lah rahsia. Uh, yeah. <laughs> ideal pula uh, bagi ideal sendiri. Apa kelemahan ideal masa game tu? Uh, kelemahan saya masa saya kan set tu saya hilang fokus ah. Fikir apa waktu tu? <laughs> Sebab saya ada saya sekali beberapa kali buat mistake lepas tu saya terus hilang fokus. Ah. Sebelum ni saya saya buat beberapa banyak teman saya ada boleh come back boleh. Tapi masa tu saya nak come back tak dapat pula. Sebab dah ketinggalan jauh. Tak jauh sangat tapi saya macam saya frust dengan diri sendiri ke. Sebab saya dia dah reading saya jauh, lepas tu saya kejar balik, lepas tu saya mistake lagi ni. Dari segi betul je lah. So dalam 2-3 tahun nanti, apa target ideal? Dalam 2-3 tahun lagi, target saya, saya nak dapat top 32 dululah. Tak payah banyak-banyak lah. Nanti banyak fikir. So coach, apa kelebihan ideal dalam, apa kelebihan ideal yang coach nampak? Okey, nomor satu memang ideal nih. Mungkin pernah saya dengar podcast uh, Dato' Mis yang mengatakan dia ini sangat lasak. Ah, uh, memang beliau sangat lasak. Betul uh, ini. Uh, dari pada umur 14, saya sudah melatih beliau. Dari pada segi lasak tuh saya cakap bukan daripada fisikal badannya, dari mental juga. Jadi uh, ketika kita buat program contoh 100, dan uh, kita naikkan ke, ke 120, beliau masih mahu tahan lagi. Tapi kalau uh, dengan player lain kita bagi 100, kadang ada player yang Uh, meminta diskon uh, sehingga 80 atau 75 Jadi daripada badan dan daripada mental Aidil memang rasa uh, Jadi dan badannya kurang mengalami kecederaan hmm. Ya Alhamdulillah uh, Setakat sekarang apa kecederaan yang paling teruk Aidil pernah kena? Saya pernah injek uh, lutut je Lutut je? Tu berapa lama? Sebulannya. Sebulan je Sebulan <laughs> je? So memang tough lah Memang kira kuat lah badan Aidil Ya, Alhamdulillah aku balas. Okay, dari ke, segi kekurangan pula, ah coach, cene. Okay. Kekurangan kita boleh, bisa cakap, karena ideal experience tak banyak ya. Mungkin main super series yang layak uh, masuk main draw pun baru sekali. Jadi kekurangan dekat situ beliau kurang matang lagi. Jadi kalau naik di level super seri ini kita boleh kata kalau pada uh, segi uh, racing macam balapan tuh macam MotoGP. Jadi kita lawan bukan Moto2, Moto3. Jadi semua orang punya kekuatan, kelebihan dan punya strategi masing-masing. Jadi beliau baru melawan uh, top player seperti Cho Chen yang di Thailand tuh hampir menang dengan Lu Guangsu finalis badminton Asia. Jadi dekat situ beliau kena banyak belajar Apalagi untuk menghadapi pemain-pemain yang memiliki strategi yang sangat baik. Jadi dari segi pengalaman, memang sangat kurang lah. So, kita tahu badminton ni adalah sukan yang cepat sangat orang kecam. Post apa dekat Instagram, mesti orang terus. Kalau uh, paling senang kena kecam, kalau kalah lah. Kalau kalah, waktu tu memang kena hentam terus. Ha, kita baru post satu gambar, dah kena hentam terus. So, sebagai coach... Coach perlu tak ideal untuk siap mental dia? Of course, ideal anak muda tengok Instagram apa semua, buka, baca komen. Betul tak ideal? Ideal mesti baca komen kan? Saya baca atas sebab tu saya tak baca. Ah, se sebab dah atas-atas tu pun dah orang dah bash macam-macam kan? Bagi coach sendiri, perlu tak untuk ideal siapkan mental dia? Ya, mesti siap tak siap mesti siap pasal ideal ni bukan represent macam dulu represent selengol untuk beberapa juta orang tapi dia beliau represent uh, 27 atau 30 juta lebih orang Malaysia jadi karakter yang dia tunjukkan di lapangan tu boleh mengatakan itu karakter orang Malaysia jadi kalau beliau di lapangan atau di apa yang metal dia tak kuat jadi orang akan berpandangan oh orang Malaysia seperti ini Nah, ha, Jadi dari segi di gelanggang ataupun di mana kena siap apalagi di media sosial Because media sosial orang yang komen tu kita tak tahu siapa And then sometimes pakai fake account juga And then memang kita jadikan kecaman tu sebagai motivasi Bila kita menang tak ada orang boleh kecam kita ha, Jadi sebagai semangat bukan sebagai benda yang untuk jatuhkan kita So macam mana ideal handle tekanan tu? Ideal tak baca komen lah kan? Saya tak baca, saya biar. So kalau macam komen yang terus meluru ke DM Instagram. Pernah ada. Benar tapi tak banyak ah. Tapi saya kadang-kadang saya saya tengok dia terus dah ni saya saya terus delete je. Ada pernah tak macam mental breakdown ke bagi tahu coach saya tak tahan ni saya nak berhenti. Ah uh, saya pernah sekali, tapi masa dekat BM lah mm -hmm. Ada sekali saya bagi, saya ada tahu coach Saya cakap Haa uh, mental down lah, tapi tak cakap nak stop mm -hmm. Cuma mental down je, lepas tu dia kata dia suruh saya rest je dulu Rest je? <laughs> Itu je kata-kata semangatnya? <laughs> dia tak ada suruh macam Haa uh, tak payah baca komen Delete account dulu ke So next, uh, next kejohanan yang Aidil akan join apa? Makau 300. Makau 300. Bila? Bulan berapa? Jun bulan 7. Jun bulan 7. Persiapan Aidil macam mana? Okey tak sekarang ni training? Persiapan saya agak bagus. Semua okey. Sekarang Aidil memang full time training lah. Full time training pagi petang. Coach pula ada ada penambahbaikan tak daripada idea kalau kita tengok dekat Malaysia Master tu nak ke Macau ni nanti okay. apa yang per perlu dibetulkan kalau dibetulkan mungkin beberapa light skill ya light skill ada benda-benda yang skill-skill uh, yang perlu dibetulkan jadi biar Oh, uh, lawan tak senang untuk baca permainan dia itu yang pertama dan yang kedua saya diskus sama manajemen mungkin kita akan bawa ID juga ke Indonesia yang kita tahu di Indonesia kan sekarang banyak top player bergerak secara indie seperti Jonathan Christie dan Chico Wardoyo mungkin kita akan uh, buat kerjasama dengan tim mereka untuk lakukan sparring partner jadi untuk dapatkan confident dan kenaikan secara bersama sama dengan tim independen. So kalau macam Aidil pergi ke Indonesia, semuanya ditaja oleh sports affair. Ya. Itu Yush. kita perlukan kalau ada sponsor lagi, kita akan lebih happy lah. Boleh, boleh. Kita kita memang uh, kalau boleh kita memang nak bantu player-player uh, dan juga akademi mencari sponsor. Sebagai tahu, jadi pemain profesional ni bukannya mudah. Ya, oh, mungkin pesanan saya untuk uh, pemain badminton Malaysia ya uh, di dalam BM ataupun di luar. Jadi carrier itu kita still boleh bergerak maju lagi walaupun di luar BM. Cuma memang kita kena betul-betul disiplin dan uh, semangat lah. Tapi yang kedua jangan takut untuk dikecam. Seperti saya dulu ketika saya mulai buat konten di Instagram ada orang kecam saya anything, tapi Uh, sempat saya buat Instagram, sempat buat video TikTok, anything, sempat viral, klub saya banyak player, dan mungkin saya boleh memudahkan klub Sport Ever untuk mencari sponsor pasal uh, coverage agak tinggi. Jadi untuk player, jangan takut. Jangan takut dikecam. Macam pokok, semakin kita tinggi, semakin kuat angin meniup. Tapi tiupan angin itulah yang akan menguatkan akar kita. Betul. <laughs> So coach, dekat Sports Affair, kita ada selain Aidil, kita ada lagi ramai top player Malaysia. Coach boleh list tak, siapa top player tu? So setakat ni yang training di Sports Affair, kalau nak tahu, uh, champion 2 kali Paralympic, J. Lai Hao. Mm -hmm. And then, number one woman single Malaysia, yang layak juga di Olympic, Goh Jin Wei. Mm -hmm. uh, dan juga, uh, Faris Anwar yang kemarin di Paralympic sempat masuk semi final. Ideal dan kita pun ada hantar tim uh, ke Indonesia dan kita mendapatkan nomor tiga di uh, Indonesian League tahun lepas. Uh, jadi tahun ini kita pun akan hantar juga tim ke Indonesia dan harap dapatkan sponsor lah. Ada beberapa yang dah minat sponsor, tapi kita nak uh, tunggu masa untuk close deal saya. Semoga dapat sponsoran lah pas ini. So, harapan Ideal pula. Untuk yang ke datang Akan datang Harapan nak menang Ah, uh, Ini nak menang Harapan saya Ah, uh, Saya saya harap saya dapat Dapat main tim Thomas Cup lah, Tahun depan Sebab uh, Single Single player Kita mesti ada Lazy Jazz satu Single kedua dengan ketiga Mungkin saya boleh ambil Tempat tu lah Mungkin dapat main Mungkin itulah target ideal. Bermain Thomas Cup. Itu. Jadi itu saja podcast bersama Ariana dan juga Adil dan juga Coach Seto dan Nukusuma. So, sekiranya ada pendapat ataupun cadangan, korang boleh komen kat bawah. Korang rasa siapa yang bakal menaik lagi? Itu saja. Bye-bye. Bye. -bye. Bye.